dan membenarkan pengeluaran one-off sehingga RM10,000 dari akaun 1KWSB sebab dana ini tidak termasuk dalam perbelanjaan kerajaan atau pengiraan defisit negara. Inilah yang saya maksudkan sebagai langkah yang berani dan luar biasa, yakni bold and unconventional method dalam keadaan yang luar biasa. Pada pendapat saya, dana ini amat diperlukan untuk menambah kitaran wang dalam ekonomi pada masa perbelanjaan kerajaan adalah terhad serta membantu rakyat yang amat terdesak dan terkesan pada masa ini. Wang yang dikeluarkan dari akaun pencarum pada masa ini mampu dipulihkan dengan sokongan kerajaan dalam masa setahun dua tahun lagi pada masa hadapan selepas krisis COVID berlalu. Tiada seorang pun yang berkata bahawa wang yang dikeluarkan sekarang tidak boleh dipulihkan pada masa akan datang. Tanggungjawab kerajaan bukan untuk menafi pencarum dari mengakses wang milik mereka sendiri pada masa mereka paling terdesak. Fokus kerajaan pula ialah mencari jalan untuk memulihkan dan memastikan pencarum dengan baki simpanan yang rendah dapat menambah simpanan mereka dengan kadar paling cepat supaya sewaktu mereka bersara nanti simpanan di dalam akaun pertama akan mencukupi. Perkara ini boleh dilakukan dengan tiga cara, Tuan Yang Dipertua, iaitu pertama, selepas COVID kerajaan boleh membantu KWSP meraih pendapatan yang lebih dengan memberi projek-projek yang lebih lumayan kepada KWSP. Contohnya, sebelum ini projek kuasa land atas tanah Lembaga Getah Malaysia, projek Battersea di United Kingdom serta pemilikan 46% di dalam syarikat PLUS. Kedua, menaikkan semula kadar caruman bulanan majikan dan pencarum selepas krisis COVID tamat. Ketiga, mengubah struktur pembayaran dividen kepada struktur berperingkat atau dengan izin multi-tier dividend structure di mana baki simpanan yang lebih rendah akan terima dividen yang lebih tinggi supaya pembahagian keuntungan KWSP akan lebih memihak kepada pencarum yang mempunyai baki simpanan rendah. Dengan ini, simpanan masa tua pencarum yang terpaksa mengeluarkan wang secara one-off dari akaun pertama dapat dipulihkan dalam masa terdekat. Perlu saya tegaskan bahawa jumlah aset terkumpul KWSP bernilai RM940 bilion pada masa ini. Seandainya 4 juta pencarum mengeluarkan maksima yang dibenarkan sebanyak RM10,000, ini akan mengakibatkan keperluan dicairkan wang tunai sebanyak RM40 bilion. Saya percaya tidak semua pencarum akan mengeluarkan jumlah maksima. Kemungkinan jumlah yang diperlukan adalah 20 ataupun 30 bilion. Saya percaya jumlah ini mampu disediakan oleh KWSP. Tambahan lagi, bank negara boleh membeli bon-bon kerajaan yang dimiliki oleh KWSP. Perlu sedar bahawa 49% aset KWSP adalah dalam bentuk bon kerajaan dan bank negara boleh membantu dengan pelupusan bon ini tanpa memberi impak besar kepada pasaran bon tempatan. Kita bukan mahu memaksa KWSP untuk mencairkan aset equity pada masa nilai aset rendah. Secara tidak langsung, menambah wang dalam kitaran atau money circulation dalam ekonomi agar pekerjaan dapat diselamatkan, ekonomi dapat dirancakkan dengan penambahan permintaan ini merupakan langkah
yang amat tepat sekali.